Hari ini saya menunjukkan cara yang cepat dan senang untuk menyediakan masakan dipanggil kacang panggang omelet. Resipi ini sesuai untuk 2 orang dan tambahkan kuantitinya jika anda memasak untuk 4 orang. Untuk resipi ini, kita perlu menyediakan perisa untuk telur dengan secubit garam dan lada, 4 sudu besar susu skim, dan untuk masakannya kita perlukan setengah bawang didadu kecil, 1 tomato dibuang biji dan didadukan, 8 cendawan, 6 telur, 4 sudu kecil minyak sayuran, dan 1 tin kacang panggang ayam brand dalam sos tomato. Kacang adalah makanan sihat kerana ia rendah lemak, kaya dengan serat dan penuh dengan khasiat mineral. Selain itu, produk ayam brand adalah tanpa pengawet dan MSG. Selalu basuh semua sayuran sebelum diguna. Potongkan cendawan. Setelah kesemua bahan disediakan, ambilkan mangkuk dan pecahkan telur. Kita pukul telur dengan garam, lada dan susu. Mula-mula, letakkan kacang panggang dan tomato dalam kuali kecil dan panaskan sedikit. Sekarang, kita sedia untuk menggoreng omelet kita. Panaskan kuali dengan sedikit minyak. Dan goreng bawang dengan cendawan sehingga wangi. Kemudian, dengan perlahan, tuangkan campuran telur dan biarkan telur masak atas api sederhana. Kacau sedikit. Setelah telur sudah masak, kita tambahkan kacang panggang yang dipanaskan, tomato dan telur untuk membentuk omelet besar sebegini. Lihatlah warnanya yang menarik. Dengan perlahan, lipat omelet tersebut supaya berbentuk seperti beg tangan. Kemudian, letakkan di atas pinggan. Untuk hiasan, kita tambahkan sedikit daun salad di sisinya dan taburkan sedikit daun parsley cencang. Nampak enak. Untuk mendapatkan idea resepi menarik, layarilah ayambrand-recipes.com.